Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Nazmuddin Akil. Nombor matrik 118-0802. Hari ini saya akan membentangkan buku pejuang saham yang bertajuk Hasil Dividen. Jadi seperti mana-mana buku, buku ini juga dimulakan dengan bahagian dedikasi dan juga bahagian isi kandungan. Buku ini mempunyai 5 bab iaitu bab pengenalan, definisi hasil dividen, perbezaan hasil dividen dan kadar dividen, kelebihan dan kekurangan hasil dividen dalam sektor perbankan, kesimpulan dan juga rujukan. Jadi tanpa melengahkan masa, saya mulakan dengan bab yang pertama iaitu pengenalan. Apa itu dividen? Dividen merupakan pengagihan pendapatan atau keuntungan bagi sesebuah syarikat mahupun perniagaan yang telah tersenarai dalam Bursa Malaysia kepada pemegang saham. Dividen yang diagihkan ini ditentukan oleh ahli lembaga pengarah dalam sesebuah syarikat. Pengagihan ini juga dianggap sebagai salah satu bentuk ganjaran kepada pemegang saham kerana telah menyalurkan sejumlah wang bagi menambahkan modal syarikat. Pembayaran dividen ini kebiasaannya dilakukan dalam bentuk wang selepas beberapa minggu dari pengumuman tarikh berkenaan atau ex-dividend date. Antara kelebihan membayar dividen termasuklah menjadi pengukur kepada kekuatan dan kestabilan syarikat selain daripada mengekalkan minat pemegang saham untuk terus melabur. Walau bagaimanapun, tidak semua syarikat membayar dividen dan tiada keperluan untuk membayar semula pemegang saham dengan menggunakan dividen. Sebaliknya, mereka boleh memilih untuk melabur semula keseluruhan pendapatannya ke dalam syarikat. Pandangan umum hasil dividen. Secara amnya, pembaca sudah memahami bahawa dividen memberikan kelebihan kepada pemegang saham sama ada mereka menggunakannya untuk kepentingan keuangan ataupun untuk dilaburkan semula. Namun, apa yang menentukan sesuatu dividen itu bagus? Dan bagaimana untuk mengenal pasti sesebuah syarikat itu membayar dividen yang bagus? Di sinilah di mana hasil dividen memainkan peranannya. Hasil dividen merupakan salah satu nisbah kewangan yang penting. Ia seperti penunjuk dalam menentukan potensi dan prestasi nilai dividen dalam sesebuah syarikat. Hasil dividen dapat dikira daripada laporan kewangan pada tahun yang lalu. Data ini boleh diterima untuk beberapa bulan yang pertama setelah syarikat mengeluarkan laporan tahunannya. Namun, semakin lama laporan tahunan, makin kurang relevan data untuk pelabur. Keuntungan saham. Keuntungan saham boleh berlaku sama ada seseorang pelabur menjualkan sahamnya atau apabila sesebuah syarikat itu mengagihkan dividen disebabkan keuntungan yang diperolehi syarikat. Kedua-dua situasi ini dinamakan sebagai keuntungan modal dan keuntungan dividen. Keuntungan modal. Seperti penjelasan ringkas di halaman sebelum, keuntungan modal diperolehi dengan menjual saham yang telah dibeli sebelumnya. Namun bukanlah semua penjualan saham menjanjikan hasil atau keuntungan kerana ini bergantung kepada harga saham sewaktu membeli dan menjual. Seseorang pelabur itu dikira memperolehi keuntungan modal apabila dia menjual sahamnya melebihi harga pembelian saham. Sebagai contoh, Ali membeli saham dari syarikat ABC dengan jumlah harga sebanyak RM2,000 Malaysia. Kemudian, Alim menjual sahamnya setelah harga sahamnya meningkat kepada RM2,500. Di sini, pembaca dapat mengetahui bahawa Ali telah pun memperoleh keuntungan modal sebanyak RM500 dengan menolakkan RM2,500 kepada RM2,000. Keuntungan dividen. Berbeza dengan keuntungan modal, dividen diperolehi bukanlah melalui penjualan saham. Namun, ia diperolehi apabila syarikat mengumumkan keuntungan pada tahun kewangan. Menurut Norris E. 2020, kebiasaannya syarikat menyimpan keuntungan mereka sebagai pendapatan tertahan iaitu retained earning yang bakal digunakan pada tahun hadapan sebagai aktiviti perniagaan. Lebihan daripada itu akan diagihkan kepada pemegang saham yang dipanggil dividen. Bab 2, definisi hasil dividen. Jadi, apa itu hasil dividen? Hasil dividen boleh dirujuk sebagai nisbah kewangan di mana nisbah ini menunjukkan jumlah dividen yang dibayar oleh syarikat pada setiap tahun. Formula untuk mendapatkan hasil dividen adalah dengan membahagikan dividen sesaham
kepada harga sesaham. Kebiasaannya, hasil dividen ini akan ditulis dalam bentuk peratusan dan bukan dalam perpuluhan mahupun nilai mata wang. Berikut adalah contoh hasil dividen bagi sebuah syarikat di Malaysia. Syarikat A mempunyai dividen per saham sebanyak 25 sen manakala harga per saham adalah RM4. Berdasarkan jadual di atas, hasil dividen bagi syarikat A pada tarikh 18 Januari 2021 menunjukkan sebanyak 6.25%. Hasil ini diperolehi dengan membahagikan dividen yang berjumlah 25 sen sesaham kepada harga sesaham iaitu RM4. Ini bermaksud bahawa setiap satu saham yang dibeli oleh pelabur bersamaan dengan 6.25% hasil yang bakal diperolehi. Hasil dividen tinggi atau rendah. Bagi pelabur yang mengutamakan dividen yang tinggi untuk menjamin kestabilan aliran tunai, hasil dividen yang tinggi atau rendah mempunyai maksud yang berbeza. Hal ini kerana hasil dividen bergantung kepada faktor pasaran seperti harga saham, jenis sektor dan keuangan syarikat. Pelabur yang berorientasikan hasil dividen ini selalunya akan melihat kepada syarikat yang menawarkan hasil yang tinggi. Namun perlu untuk mereka faham dan cari faktor yang mendorong kepada tingginya hasil dividen. Hasil dividen tinggi. Hasil dividen yang tinggi mungkin menunjukkan sesebuah syarikat itu sedang mengalami masalah kewangan. Walaupun ia kelihatan seperti satu penunjuk yang baik, tetapi tidak kesemua mempunyai maksud yang sedemikian. Menurut kajian daripada Proverb M dan Lin, KA 2012, hasil dividen menjadi satu penunjuk yang diragui kerana tidak mempunyai sebarang persepakatan dalam menginterpretasikannya. Hasil dividen yang tinggi boleh membawa maksud bahawa sesebuah syarikat mungkin berhadapan dengan risiko yang tinggi dan mempunyai prospek masa hadapan yang negatif. Impaknya, harga saham bagi syarikat itu jatuh. Hal ini akan memberi sangkaan yang buruk kepada pelabur serta pemegang saham di mana mereka mungkin beranggapan bahawa jumlah duit yang dilaburkan akan hilang. Pendapatan dan hasil yang diperolehi syarikat kemungkinan akan dijadikan sebagai pendapatan tertahan. Ini bertujuan untuk memastikan syarikat berpeluang untuk melabur dalam pelaburan yang lumayan. Kesannya, para pemegang saham akan menjual ikuiti mereka yang boleh menjejaskan harga saham syarikat. Anggapan bahawa hasil dividen ini menunjukkan prestasi yang bagus dilihat sebagai kesalahfahaman konsep yang paling besar. Sebagai contoh, analisis daripada Tahiri A 2020 mendapati bahawa syarikat yang mempunyai hasil dividen yang tinggi bukanlah syarikat yang mempunyai prestasi terbaik apabila dinilai melalui jumlah pulangan. Hal ini dibuktikan apabila Corpus Entertainment, sebuah syarikat di US yang mempunyai hasil dividen yang tinggi, telah menunjukkan hasil pulangan sebanyak negatif 1.81% bagi tempoh masa 10 tahun. Jadi hasil dividen yang tinggi tidaklah begitu mengagumkan. Bagi hasil dividen rendah, ia boleh menjadi penunjuk bahawa sesebuah syarikat sedang mengutamakan pertumbuhan dan kemajuannya. Hal ini bukanlah satu perkara yang baik untuk tempoh masa yang pendek, tetapi sangat ideal untuk tempoh masa yang panjang. Sebagai contoh, sekiranya sesebuah syarikat mempunyai hasil dividen yang rendah, pelabur dalam pasaran mungkin menjangkakan keuntungan dalam syarikat pada masa hadapan. Pemegang saham menganggap harga saham akan meningkat dan ini dijelaskan oleh pelbagai faktor, antaranya adalah apabila sesuatu saham telah mengalami penurunan disebabkan oleh kemerosotan ekonomi, harga saham ini dijangka akan meningkat semula. Hasil dividen rendah juga boleh memberi makna bahawa syarikat itu sedang mengembangkan prestasinya walaupun tidak menunjukkan sebarang keuntungan dan prospek positif di masa hadapan. Justeru, hasil dividen bukanlah suatu penunjuk sama ada sesuatu saham itu bagus ataupun tidak. Sebaliknya, ia boleh dijadikan sebagai satu penilaian untuk mengenal pasti risiko dan ganjaran apabila seseorang pelabur membeli saham dalam pasaran sesuatu syarikat. Bab 3, perbezaan hasil dividen dan kadar dividen. Kadar dividen merupakan salah satu cara untuk mengira beberapa hasil pendapatan yang diterima pelabur. Kadar ini adalah gabungan jumlah pembayaran dividen terjangka dan kebiasaannya dikeluarkan pada setiap tahun. Kadar dividen ini ditulis dalam bentuk mata wang
dan bukanlah peratusan seperti hasil dividen. Kadar ini boleh menjadi tetap ataupun boleh diubah bergantung pada syarikat itu sendiri. Kadar dividen berkait rapat dengan hasil dividen dan saling bertukar antara satu sama lain. Anggap amount dividen ini tidak dinaikkan atau diturunkan, kadar dividen akan meningkat apabila harga saham menurun. Perubahan kadar dividen adalah sejajar dengan perubahan harga saham dan disebabkan itu, ia akan meningkat luar dari kebiasaan bagi saham yang jatuh dengan pantas. Bagi hasil dividen, secara umumnya hasil dividen dan harga saham mempunyai hubungan yang negatif. Apa yang dimaksudkan dengan ini adalah sekiranya hasil dividen meningkat, harga saham akan menurun. Begitu juga yang berlaku sebaliknya apabila harga meningkat, hasil dividen akan berkurang. Hal ini akan dibuktikan dengan lebih lanjut dalam bab seterusnya. Bab 4, kelebihan dan kekurangan hasil dividen. Kelebihannya adalah bukti sejarah telah menunjukkan bahawa fokus pada dividen dapat meningkatkan pulangan daripada melambatkannya. Sebagai contoh, menurut penganalisis di Harvard Fund sejak tahun 1970, 78% daripada jumlah pulangan dari S&P 500 adalah dari dividen. Anggapan ini didasarkan pada kenyataan bahawa pelabur cenderung melabur semula dividen mereka ke S&P 500 yang kemudiannya meningkatkan kemampuan mereka untuk memperoleh lebih banyak dividen pada masa hadapan. Sebagai contoh, anggap pelabur membeli saham bernilai RM10,000 Malaysia dengan hasil dividen 4% pada kadar harga saham RM100 Malaysia. Pelabur ini memiliki 100 saham yang semuanya membayar dividen RM4 saham, di mana jumlah keseluruhannya adalah RM400. Anggaplah bahawa pelabur menggunakan dividen RM400 ini untuk membeli 4 saham lagi. Harga ini akan disesuaikan pada tarikh berkenaan sebanyak RM4 sesaham kepada RM96 sesaham. Pelaburan semula akan membeli 4.616 saham, di mana ia adalah program pelaburan semula dividen yang membolehkan pembelian saham secara pecahan. Sekiranya tidak ada lain yang berubah, tahun depan pelabur akan mempunyai 104.16 saham bernilai RM10,416. Jumlah ini dapat dilaburkan semula menjadi lebih banyak saham setelah dividen diisytiharkan sehingga menambah keuntungan yang serupa dengan akaun simpanan. Bagi kekurangan, walaupun hasil dividen yang tinggi dilihat menarik, ada kemungkinan ia mengurangkan potensi pertumbuhan syarikat. Setiap ringgit yang dibayar oleh syarikat dalam dividen kepada pemegang saham adalah ringgit yang tidak dilaburkan semula oleh syarikat untuk berkembang dan menjana lebih banyak keuntungan modal. Walaupun tidak memperoleh dividen, pemegang saham berpotensi memperoleh pulangan yang lebih tinggi kiranya nilai saham mereka meningkat sementara mereka memegangnya, hasil daripada pertumbuhan syarikat. Pelabur tidak digalakkan menilai saham berdasarkan hasil dividennya sahaja. Sumber data dividen kemungkinan lama atau berdasarkan maklumat yang salah. Banyak syarikat mempunyai hasil dividen tinggi ketika harga saham mereka jatuh. Bab 5, hasil dividen dalam sektor perbankan. Dalam bab ini, saya akan menunjukkan prestasi dan hasil dividen beberapa syarikat perbankan di Malaysia. Contoh dan maklumat berkenaan hasil dividen ini dilihat melalui laman sesawang trading. Pembaca juga dapat menyaksikan perkaitan dan hubungan negatif di antara harga saham dan hasil dividen syarikat. Melayan Banking Berhad atau lebih dikenali dengan MyBank merupakan satu syarikat yang tidak asing lagi di Malaysia. Prestasi baik syarikat ini telah pun dianugerahkan dengan The Best Private Banking Services Overall dan The Best Local Bank yang menawarkan perkhidmatan perbankan swasta. Berikut adalah harga saham MyBank pada tarikh 20 Januari 2021. Di graf ini anda dapat melihat bahawa kotak biru merupakan hasil dividen dan graf garis di atas merujuk kepada harga per saham bagi syarikat MyBank. Rajah ini juga telah menunjukkan hasil dividen bagi syarikat perbankan untuk tempoh masa 5 tahun bermula pada tahun 2015 hingga 2019. Tahun 2015 menunjukkan hasil dividen sebanyak 6.43% diikuti dengan penurunan kepada 6.34% pada tahun 2016. MyBank mencatatkan kejatuhan drastik pada hasil dividen
pada tahun 2017 iaitu 5.61% sebelum meloncat naik pada tahun 2018 dan 2019 dengan masing-masing merekodkan 6% dan 7.41%. Pembaca juga dapat menyaksikan turun naik graf harga saham yang bertentangan dengan hasil dividen. Selain itu, graf ini juga boleh diperhatikan dalam syarikat Public Bank Berhad yang menunjukkan gelagat yang sama. Syarikat kedua dalam buku ini adalah Public Bank, di mana visi syarikat ini iaitu A Bank for the People atau Bank untuk Semua telah membentuk modal perniagaan yang kukuh selari dengan pertumbuhan syarikat. Hari ini, Public Bank menjadi salah satu bank premier yang terbesar di Malaysia dari segi jumlah aset, keuntungan dan permodalan pasaran. Halaman sebelah menunjukkan graf pasaran bagi syarikat ini. Sama juga seperti Maybank, kotak biru menunjukkan hasil dividen dan graf garis di atas menunjukkan harga per saham. Rajah ini telah mempamerkan hasil dividen bagi syarikat perbankan juga untuk tempoh masa 5 tahun bermula 2015 sehingga 2019. Tahun 2015 menunjukkan hasil dividen sebanyak 3.02% diikuti dengan penurunan kepada 2.94% pada tahun 2016 dan kekal pada peratusan yang sama pada tahun berikutnya. Sekali lagi, syarikat ini mencatatkan kejatuhan pada 2.79% pada tahun 2018 sebelum berganjak kepada 3.76% pada tahun 2019. Rumusan bagi bab 5 ini adalah berdasarkan dua contoh syarikat perbankan ini dapat dirumuskan bahawa harga saham dan hasil dividen mempunyai hubungan yang negatif. Syarikat Maybank terkenal dengan prestasi cemerlang, setiap tahun menunjukkan hasil dividen sekitar 6% hingga 7.41% dengan harga saham sekitar RM8.20 hinggalah RM9.72 per saham. Manakala bagi syarikat Public Bank, hasil dividen bagi 5 tahun adalah sekitar 2 hingga 79% hingga 3.76% dengan harga saham sekitar RM18.55 sehinggalah RM24.79. Walaupun Public Bank dilihat mempunyai hasil dividen yang lebih rendah berbanding pesaingnya iaitu Maybank, harga per saham bagi syarikat Public Bank itu lebih tinggi. Kesimpulan bagi buku ini adalah hasil dividen diperolehi dengan membahagikan dividen per saham dengan harga per saham bagi sesebuah syarikat. Labur tidak boleh bersandarkan hanya kepada hasil dividen dalam menentukan prestasi sesebuah syarikat kerana banyak faktor lain yang perlu diambil kira. Namun, labur dapat melihat bahawa hasil dividen yang tinggi berlaku disebabkan oleh harga per saham yang rendah seperti yang dapat dilihat dalam bab 5. Jadi dengan itu saya akhiri pembentangan saya dengan ucapan terima kasih dan assalamualaikum.